Okey, hai semua. Kali ini kita akan lihat tentang salah satu daripada aplikasi teknologi dan irrecombinant iaitu penghasilan insulin menggunakan cDNA. Maka kita akan mulakan dengan satu sel. Okey, yang ini iaitu sel pankreas. Kenapa sel pankreas? Kerana inilah dia sel yang menghasilkan hormon insulin dalam badan kita. Maka dalam sel pankreas ini mesti ada DNA yang mengkodkan penghasilan insulin Maka setelah berlakunya proses transcription Maka akan terbentuklah mRNA mRNA ini kita akan keluarkan daripada sel pankreas Maka apa yang telah dilakukan adalah Step yang pertama iaitu isolation Iaitu pemencilan ataupun kita asingkan Ataupun kita keluarkan mRNA tadi daripada daripada donor cell maka setelah kita selesai melakukan proses isolation eh maka kita nampak di situ adalah mRNA yang lebih begitu maka kita akan teruskan dengan dengan prosedur reverse transcription di mana menggunakan sejenis enzim yang dinamakan sebagai reverse transcriptase mRNA akan bertindak sebagai template untuk menghasilkan untuk menghasilkan satu berbenang DNA yang kita namakan sebagai complementary DNA Ataupun yang katanya adalah cDNA Setelah mRNA selesai menjadi template Maka kita akan musnahkan Kita akan musnahkan mRNA Okey, sebegini Dan sekarang ni tinggallah nanti satu sahaja berbenang cDNA yang kita boleh namakan sebagai the single stranded cDNA tapi dna mana boleh ada satu je berbenang dna mesti terdiri daripada dua berbenang polynucleotide maka menggunakan satu lagi enzim yang kita namakan sebagai dna polymerase akan terbentuklah cDNA yang terdiri daripada dua berbenang dna Okey, kita boleh namakan dia sebagai the double stranded cDNA. Dan langkah seterusnya adalah kita akan lakukan proses cleave ataupun cut eh di mana kita akan potong cDNA tadi menggunakan sejenis restriction enzyme, contohnya EcoR1. Dan ini akan menghasilkan sticky end bagi cDNA tadi. Okey, pada waktu yang sama kita juga memerlukan plasmid sebagai cloning vector. Maka kita juga akan lakukan proses isolation di mana kita akan keluarkan plasmid daripada bakteria, contohnya bakteria E. coli. Dan setelah kita setelah kita isolate, setelah kita keluarkan plasmid daripada E. coli, maka kita juga akan lakukan proses cut ataupun cleave menggunakan restriction enzyme yang sama tadi. So kalau kita telah gunakan EcoR1 untuk memotong cDNA, maka kita juga perlu untuk menggunakan EcoR1 untuk memotong plasmid ini juga supaya sticky uh, end yang complementary dapat dapat dihasilkan. Ini diteruskan dengan langkah insertion di mana kita akan masukkan uh, cDNA ke dalam plasmid dan menggunakan enzim DNA ligase kita akan gabungkan kedua-dua molekul DNA ini sehingga terbentuknya recombinant DNA dan ini akan disusuli dengan langkah seterusnya iaitu transformation di mana kita akan masukkan recombinant DNA ke dalam satu sel perumah ataupun host cell Okay contoh host cell adalah e coli dan setelah itu kita biarkan E. coli itu membiak dan membahagi melalui proses yang kita namakan sebagai amplification. So, apabila E. coli tersebut membiak dan memperbanyakkan bilangannya, recombinant A turut akan menghasilkan banyak salinan seperti yang kita kehendaki. Dan selepas itu kita akan teruskan dengan proses screening ataupun saringan. Okay, melalui teknik blue white screening menggunakan MPC lin dan juga X gel kita akan boleh kenal pasti manakah satu koloni bakteria yang betul-betul membawa gen untuk menghasilkan insulin dan setelah itu kita akan biarkan bakteria-bakteria itu membiak lagi sambil menghasilkan produk yang kita memang kehendaki iaitu insulin insulin yang kita dapat ini akan diekstrak untuk digunakan dalam bidang perubatan. Maka sekian, terima kasih.